Kejohanan Rugby College Melayu Kuala Kangsar MCKK Premier 7S, tuan rumah MCKK All Black, membuktikan mereka antara pencabar yang utama pada edisi ini apabila bermula garang membenam wakil negeri di bawah bayu Sabah SCKK 36-0 melalui 6 try dan 3 conversion. Try pertama MCKK hadir melalui Muhammad Harishah Kahrudin untuk pasukan mereka mendahului SCKK 5-0. Selepas itu, Muhammad Daniel Iskandar berjaya menjarakan kedudukan buat MCKK di depan 10-0 menerusi try kedua. Adam Daniel terus cemerlang untuk meletakkan MCKK terus selesa apabila larian pantasnya menghukum barisan SCKK untuk ketiga menjadikan tuan rumah mendahului 15-0. Harishah sekali lagi berjaya melakukan try keempat disusuli conversion sekaligus meletakkan MCKK semakin kukuh dengan kedudukan 22-0. Sebelum babak pertama berakhir, Harishah terus menjadi duri dalam daging apabila menyempurnakan try kelima pasukannya diikuti conversion untuk MCKK di depan 29-0 mengakhiri babak pertama. Mendapat sokongan penuh, MCKK terus garang di babak kedua. Hasilnya, Muhammad Ishraf Rosli berjaya mendapatkan satu lagi try disusuli conversion untuk MCKK mengutip kemenangan pertama 36-0 di halaman sendiri.